Good morning, guys. Right now 4:37 a.m. and I woke up at 4 a.m. So today I nak pergi KL. I kena hantar my sister pergi KLIA. Jauh tak daripada daripada JB tau. So nampak tu nak pergi airport hantar dia. Tolong eh, hadiah aku lebih-lebih sikit tau, yang paling mahal. So Alana dah sampai sana. I book lah, stay dekat sana terus. Sebabkan dia sebenarnya ada rezeki lebih sikit, I bawa lah my mum pergi stay dekat satu tempat ni. Kalau you guys nak tahu dekat mana, kenalah tengok sampai habis. Oh, before I forget, don't forget to subscribe and like. So yeah, stay tuned. Tengoklah gua pergi sampai, sebab flight my sister at 2, but 11 dah kena ada kat sana lah macam biasa kan. So yeah, bye guys. Hi guys, now 8:34 and kita dah sampai. Tapi biasalah, jam KL kan. Tolonglah appreciate. Adik dari mana? Adik dari syurga. Jauh ya, saya dari JB semata-mata nak hantar dia. Ya Allah, dengan traffic dekat sini saya terlalu. Saya suka hati je buat macam jalan saya kat sini. Astagfirullahaladzim. Tengok guys, besar. So lagi satu jam lagi nak pergi KLIA. GG lah saya. InsyaAllah jam dia ya. Tak adalah jam. Moving je. Orang ni yang tak relax. Saya okey je. Kita kira okey lah. Bag dah besar daripada orang. Berat pula tu. Yeah. Belum lagi barang dia bawa balik. Cepatlah tu. Yang Lexus tu. Ramai tu bag. Dah tu. Alang-alang sampai. Aku nak. Ada indoor pool ke tak ada? Villa lah, villa. Tapi kalau tu baik buat wamba. Ni sekejap je sebab semua tak ikut. Mana ni, sini ke? Haa. Dapatlah merasa jadi passenger princess sekejap. Sekejap je lah. Adik ke tak? Dari mana? Adik dari syurga. Dia dah cakap sendiri. Pukul 4 pagi mandi, kejong-kejong dengan aku. Tapi kan nak pukul 5. Haa, pukul 5. Kau bersiap mana? Baju apa ni kau pakai? Ada tak? Saya nak hantar pergi umrah. Baju umrah. Wajar, dia kata baju lagi umrah. Astagfirullah. Macam inilah guys KL, tengok. Haa, macam tu. Okay? Okay, bye. Sebab ada orang yang shift masuk. Takut guys, orang KL bawa guys. Takut. Macam doa banyak-banyak. Eh, kenapa macam tu? 100 je. Takut. Saya nak pakai SCC guys. Sekarang pukul 10 and saya tak makan lagi. Saya tak rasa lapar. Tadi kau saya makan? Tak, saya excited. Saya excited. Saya nak ke Japan. Guys, ingatkan nak bawa dia tidur sini, tapi dah selalu sangat lah guys. Dia pasal bakar pula. Kita tengah pick up my sister punya friend. Lepas tu kita terus pergi KL. Nak ambil gambar apa ni? Haa, dia kejauh yang tu kan? Kejauh yang tu. Right now 11:50 and we are currently at KL1 and my sister is checking in. So I just wait here. I'm so hungry. Since 4 a.m. I didn't eat anything. So yep. Oh, tu ada extra nasi lagi. Ha, makan nasi. Ni nak apa? Dengan saya selamat pagi. Ayam panas kita. Kita semua pedas kan? Ambil. Dengan bone dia sini 4. Bi. Sebab naik kena naik bas kena sambat. Ha? Kena naik bas bukan buat. Salam. Oleh-oleh aku paling mahal tau.
Hi guys, now 12:39 and I dah lunch, tengok ni. Alhamdulillah. So my sister pun dah gerak dengan her friends, dah nak masuk dah. So after this pun kita gerak lah, kita nak pergi somewhere. Tak tahu mana lah tu. Jauh lah, sebab dia dah makin turun ke bawah kan. Around 50 minutes like that. Yeah. Can't wait. Mama tak nak? So dia ambil 6-6 ni. Clean je lah. Ni 6. Yang kering tu je sedap. Kan? Ini dia ada yang mini. Kenapa tak ambil mini? Punya box. Yeah. Thank you, mother. Kalau macam kita bawa family of three. Ya, villa room. Villa. Bilik yang besar. Can you show me? Tapi taruh barang ni dululah, boleh tak? Boleh. Ni barang. Okay. Tu dekat station kan. Ha? Kita nak kena tahu. So, kita ada planning likely nak bawa orang family kan. Ha. So, ada orang. Nanti dia bawa itu kat bilik. Oh. So, dia showroom. Dia akan tunjuk lah. Sekarang saya bawa. Saya okay. Tunjuk dari luar saja lah. Boleh? Boleh. Satu round lah. Sekarang tak ada bilik. Saya kalau nak datang dengan adik-adik. So, satu macam ini macam kecil. Saya nak macam ada bilik-bilik. Ini untuk dua orang. Haa. Tiga macam ni kan? Haa. Untuk dua orang. Dan bilik semua dalam. Ada yang dua bilik ni, ada yang tiga bilik. Apa yang? Itu dah rest. Satu hari dulu baru drive balik. Semua. Oh, ni villa. Oh, apa ni dengan ini? Ini pun tiga single bed juga eh? Ini sama macam ni. Ini semua. Oh, ni semua villa. Oh, ini villa. Ada family villa, ada two bedroom villa, ada single bedroom villa. Oh, breakfast kat sini. Oh, okay. Kaira, to Kaira, I'm so sorry if you are watching this. Kita kat sini, Kaira. Ya, sekolah. Tengah buat spelling. Ya, ada ejaan. Aduh, I lupa nak buat spek, guys. Boleh tak macam tu? Terima kasih. Terima kasih. Bye, thank you. Okay, bye. Okay. Happy, eh? Okay, guys. This is our room. Kita kena naik atas, okay? Kita punya dekat level 2. Makai dekat you ke? Ta-ta-ra. Ya Allah, Masya Allah. Nikmat apa yang kau dustakan? Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum. Kat.
I'm sleeping, okay? Jangan kacau I. Bismillahirrahmanirrahim. Dear Miss Afika, welcome. Assalamualaikum. Okay, so kita buat room tour hari ni. Masuk. Okay, so kat sini kita ada sofa. Sekejap, tepi dulu. Okay, lepas tu kita ada sini. Mama, okay ke? Atas sikit, balcony, jom. Panas lah tapi dah dengar bunyi burung. Depan, tunjuk diorang. Show them the view. Okay, jangan masuk dalam. Okay, atas balik. So this is the room, king bed size, and then you have TV here, and you got a fridge inside here. Kita ada lah, biasa lah, pen. Okay, open, maafkan open. Dia budak intern atas sikit, dia budak intern. Open so, up. Dah open lah tadi. Ada fridge dalam ni. Dia ada side. Okay, ada IT, boleh lah buat. Come. No. Okay, let me take over. Thank you. This is the toilet. Ta-da. Ha, kau mandi, orang nampak. Tak ada lah, boleh tutup. Just kidding. Okay. Hi guys. So, saya nak tunjuk. Saya nak berhaul. Tak ada lah haul pun. Tadi, I bought this donut. Kalau PKL, kena beli ya. Kat JB tak ada. This is my favourite. Kalau korang pergi, korang ambil yang apa? Apa nama dia, Mah? Sugar? Glaze. Original glaze. Yes. Original glaze. And then, ta-da! Tengok tak, I beli colour apa? Sekejap. I beli lip tint. Bukan I beli. My mum bought for me. In shade 541 Natural Sina. I don't know how to pronounce it. Ta-da! Lip tint. So to my future husband, if you guys don't want to provide me like how my mom provide me, you can't be my husband. I'm so sorry. Tapi I jenis kalau I nak beli apa, sekarang I beli sendiri je. Tapi saja je minta dapat pula tu. Okay, macam itulah. Lelaki kena ada tengkong, provider mindset. Tengkong kat tempat bawah, tempat seat. Dah malas mah. Now we are waiting for buggy. Kita nak pergi kapak, tertinggal barang. Panas ya, korang boleh tak brain? I pergi sini, I dah tahu I nak pergi sini. I book pergi sini, tapi I tak bawa shade. Can you guys imagine it? Oh my god. So this is tempat tunggu buggy. Buggy stop here. Panas. Thank you. Jadi nak patah balik kan? Ya, nak patah balik. What is this? Lemongrass. I don't drink this. Lemongrass. Nice apa? Oh, dia suara lepas lah. Tengok ini belum hari Audi. Ini malah sampai. Okay. Satu apa? 102. 102. Yes. KKM audit, Usha audit, Pumba audit, oh semua tu, kita tahu tak berhenti. Dia kena mai sebab apa? Kami nak cari punca, mengapa sini bangai lalat? Dia sini bukan. It's raining guys, moga ada rezeki I nak tengok sunset dekat sini. See, it's raining. Alhamdulillah. 1 hour later. Hi guys, now berapa mas sekarang? Almost 6. And kita lagi dinner.
So we gonna eat here, I think. Tapi macam tak ada orang je. Obviously lah weekdays. Saya dah tak ada tripod. Tripod saya tu tak bawa tripod tadi. Adalah something happen. Look guys, it's so pretty. Half swing. Ada swing kat situ. And then I'm waiting for sunset. We're gonna have dinner. Yeah, so pretty, so peaceful. Adik Indo nak tu. Aeroplane. Eh, dah terkepung dah bunga ni. Bateri pun nak habis guys. Saya takkan beri tak, tak bawa charger dia. Saya lagi gambar saya. Tak cantik. Tak bawa charger dia. Makan. Makan kita kita with the view. Ha? Pizza dia biasa-biasa je nya. 5/10. No no. 4.5. Over 10. Yours? Over 10? 5. Ha, sama 5. Rata is okay. Mama nak pakai over dia tu. Drop. Here. Berapa mah? 7. Now 7 PM. Sam-sam-sam-sam-sam. Take away. Tak habis. Cepat juga. Saya nak pergi kereta ambil charger. Tertinggal je. Satu, satu. Tahu kau dia tanya tadi tengok apa lagi nak ambil. Pizza? Hari ni jalan seorang. Nanti-nanti seorang juga. Siapa? Cuba repeat. Cuba repeat. Ha, tak nak repeat, tak berani. Repeat. Repeat lah, repeat lah, repeat lah. Nah, repeat lah 2x5. Berhenti nak ambil gambar. Berhenti nak ambil gambar. Ini kafe tempat duduk petang minum kopi. The next day. Right now 6:35 AM and I'm waiting for sunrise. Maybe I tak ada rezeki nak tengok sunrise sebab it's raining. Good morning. Currently 7:20. And it's raining. It's still raining, guys. Masya Allah. Guys, now I tengah tunggu my mum. Tengah siap kita nak breakfast. This is my outfit for today. Color hitam sama macam semalam. Tudung pun color sama macam semalam. I memang jenis beli tudung dan baju color yang sama banyak-banyak. Tapi it's raining, so I tak dapat nak tengok matahari naik. Nak pergi breakfast. Di hujan. Mana? We are walking for breakfast. Ambil gambar. Yeah. Ni fotografer saya. Saya kena, dia budak intern. Dia banyak kena belajar lagi. We choose to sit outside. Allah. We choose to sit outside so that we can see the view. Okay, I don't like this. Then you don't take lah, I already take. This is chicken sausage. We got beef meatball. And we have beef meatball.
Ni apa? Grilled tomato. Grilled tomato with cheese. Roasted pumpkin. Roasted pumpkin. This is my favorite. I really like it. Scrambled eggs. Okay dah. Jom. I want scrambled eggs. This is egg omelette. With egg omelette. This is noodle station. What do you have to have? Round one. Ding ding. This is special. Tadi dia tarik depan saya tapi saya tak rekod. Saya kan pemalu. Oh. Saya sedang melihat orang-orang yang ada family dan anak-anak kecil. Ya tu, kan kita masuk tempat yang dewasa. Budak tak boleh tu, sekejapan je dia leka. Baby-baby, anak-anak mandi swimming. Anak-anak kecil, anak-anak. Masih termasuk aku bangga duduk kat dalam situ. This is the place for you guys to eat if you guys came here. Ching, ching, ching. Done taking pictures. Eh, ambil pula gambar aku. Aku nak ambil gambar. Oh, dia nak ambil gambar juga, guys. Yep. Dia sudah ambil gambar dia. Masa nampak gemuk nanti dia marah. Ha, dia lah tu yang nak usha-usha. Aduh. Sudah. Mifa. Masih bazura tak? Wherever you are. Ha, I pun dah nyanyi dah guys. Patah kata my friend, can you don't spoil the song? Okay guys, right now 9:08. We are walking to the beach. To take tudung picture. Tudung acar je. So pretty. Kau boleh naik bagi tapi kita orang jalan kaki tadi merah muka eh. Panas. Ya mah, pintu ni pintu ke mana? Pintu ni pergi mana? Pintu ni ke sugar. Ni terus ke atas ya. We found another buaya. Wait, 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 wait. Air susut guys, nampak tu? Betul ke air susut? Taklah, saya tak tahulah. Ta-da-la. Hi guys, now 10:40 and we are about to check out. Bye-bye room. By the way, tadi I can't remember the last time I record sebab suddenly my punya my camera punya bateri habis. Dah cat camera punya bateri? Dah. Bye bye view. Bye bye. Oh, panas. Bye bye room. Tengok baik saya ada. Kecing, kecing, kecing. Bye bye Ru. Bye bye. Eh, ada orang ke? Bye bye. So my mum tengah pergi beli buah dragon fruit for Ia, cause she loves fruit. Same goes to me. Okay, so dekat sini I baru tahu dekat sini dia ada tempat tanam buah dragon fruit. Banyak sangat-sangat sepanjang jalan ni, all the way nak pergi highway. Kan nak keluar highway ni ada banyak gila kedai dragon fruit kat tepi-tepi.
So next, I nak cakap pasal aeroplane. So kat sini kan dekat KLIA. So banyak sangat aeroplane, tapi I kan memang suka sangat kalau nampak tu macam aeroplane. Tapi I couldn't record sebab I driving. Betulah, memang I memang suka sangat tengok aeroplane. Tapi kalau naik, I takut. Macam mana? Suka tengok je. Happy bila tengok. So yeah, kita nak balik JB dah. Tapi before that, kita singgah Seremban nak hantar barang. So kita terus shoot to JB. Kedai ketiga kita stop. Sebab kan, korang selalu nampak dragon fruit colour red, right? But dekat sini ada jual yang colour kuning tapi dalam dia putih tu. Ha, selalu kita makan yang dah siap potong. Tapi yang kat sini, so nampaklah kulit ni, yang kulit dia colour kuning. Tempat dia macam ni, sepanjang jalan ni all the way nak masuk highway, akan banyak gila kedai jual dragon fruit. Ha, macam ni je jalan dia. Finally guys, namanya rezeki. Dapat rekod. Kedai ni berhenti je. Kedai ke berapa tadi? Keempat. Ni keempat dah. Mama kata borong buah je. Jam guys kat Macap. Hi guys, alhamdulillah. Jap. Now 4:33, tapi tadi dah sampai JB around 3:30. So alhamdulillah selamat sampai. I'm so proud of myself because I drive KL JB KL. Because before this kan, I selalu jadi passenger princess. So this time around, I lah jadi drivernya. Alhamdulillah sebab I dapat bawa my mum jalan-jalan walaupun satu hari je. Sebab I pernah cakap kat diri I, kalau I dapat satu benda ni, I memang nak bawa my mum jalan. So alhamdulillah Allah beri I peluang tu. Okay, Allah bagi I chance to bring my mum jalan-jalan jauh sikit keluar JB. Ha, si JB je kan. So yeah, the place yang I stay tu okay lah. Okay, I bagi dia 9/10. Okay, makanan dia pun breakfast so far so good. Cuma yang dinner tu yang bayar tu not so good. Lagi yang nak cakap. Ya, mula-mula kalau korang tengok video I tadi, awal-awal masa pergi gelap belakang 4 pagi. Memanglah my mum risau. So dia macam tak tidur apa semua, tapi balik dia dah confident dengan I. Dia main TikTok, main phone. So I boleh drive laju-laju. Okay, so so my sister dia dah sampai Japan. And dia tanya I pasal SD card. Of course lah I nak beli. Nampak? SD card. I sekarang beli benda-benda macam ni je. SD card lah, apa benda lah untuk my camera. So that's all for this video. I hope you guys enjoy this video as much as I do. Alhamdulillah for everything. And don't forget to subscribe, share and like. Okay? Be kind and always do what makes you happy. Bye bye.